Alhamdulillah, kita bersama lagi dalam slot Tafakuh Fiddin dibawakan oleh PUNB. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita, untuk diri kita, nak pertingkatkan diri kita, nak bangunkan diri kita menjadi lebih baik. Mudah-mudahan hari ini lebih baik daripada semalam, esok akan jadi lebih baik daripada hari ini. Dan tazkirah kita ataupun perbincangan kita hari ini berkait dengan pengurusan masa dalam kerjaya. Dan ini berkait dengan keberkatan rezeki. Sebab kalau kita bekerja, kita dah allocatekan masa kita untuk kita bekerja. Ada orang dia kata, alah, sikit je pun ambil masa, bukannya orang tahu. Ini masalah. Ini masalah dia. Dan lama-lama kita jadi kebiasaan. Ramai je orang cakap, bos tak ada. Yahoo. Masalah. Sebab bila bos tak ada orang monitor kita. Dan kita mula buat kerja-kerja yang kadang-kadang tak menepati KPI ataupun job scope kita. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, kita kena faham pengurusan masa bekerja ataupun kita kena amanah dengan masa kerja kita, itu adalah sangat penting. Baik staf bawahan ataupun orang atasan. Sebenarnya kita kalau selalu kerja cerita pasal curi tulang, kita akan attack orang bawah. Saya selalu juga orang panggil supaya cerita pasal staf bawahan jangan curi tulang. Tak baik curi masa gaji tu, nak kena bersih gaji, nak kena berkat. Orang atas pun sama juga. Sebab atas dia curi masa cara atas, bawah dia curi masa cara bawah. Kalau staf bawah tak buat kerja ataupun bersembang lama ataupun main FB ke apa, IG ke apa ke, kita kata dia guna masa waktu kerja. Tapi kita kadang-kadang kita duk sibuk juga buat benda lain. Kita tahu waktu kerja kita fokus untuk kerja. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya dalam pengagihan kerja biasa, kehidupan biasa, dia yang terbaik 1/3 untuk kerja, 1/3 untuk diri sendiri, tidur, diri kita dan dengan hubungan kita dengan Tuhan. Kita nak bangun malam ke, nak apa ke, yang khusus. Yang ketiga, waktu kita dengan keluarga. 1/3 ni tuan-tuan 8 jam. So kita pergi kerja sekarang cantik dah 8 jam, lebih kurang. Orang yang lebih 8 jam overtime, Sebab itu kita pergi kerja 8 jam, fokus. Dan dalam waktu kerja ni sebenarnya ada dua isu sebenarnya. Isu staff lain, isu bos lain. Saya ada jumpa satu kes. Ada seorang staff ni, dia masuk kerja, dia sampai tempat kerja, pukul berapa dia sampai pun tak kisah. Tapi dia akan punch in 7.59 sebelum pukul 8. Dan pukul 1 minit dia punch out tengah hari. Pukul 1.59 dia punch in balik. Pukul 5 minit dia punch out. Bila bos dia jumpa saya, bos dia kata dia tak suka pekerja macam ni. Sebab pekerja macam ni berkira. Masuk kerja waktu kerja saja. Pada saya, siapa yang bijak menguruskan masa macam tu, itu terbaik. Sebab dia tahu waktu kerja, dia kerja. Waktu dia keluar, dia boleh keluar, dia nak keluar makan dengan suami dia ke, dengan apa ke, itu terpulang. Pasal itu hak dia. Kadang-kadang bos ni pun satu hal, nak ambil masa staff. Tapi tak kira waktu yang staff nak masa dia, kita pula tak bagi. Contohlah, kalau kita tengok tuan-tuan dan puan-puan, di negara-negara maju, dia orang kerja pukul 9, pukul 3 dah balik. Pukul 3 waktu family, nama dia family time. Kita dekat negara kita ni, bila family time? Hari Ahad. Tu pun nak mengada-ngada, nak tunjuk, nak pergi sana sini, konon-kononnya lah. Silat-silat hari Ahad pun kerja. Ini masalah kita. Waktu kerja, fokus kerja. Dan waktu yang kita ada, waktu lain kita adalah waktu untuk keluarga, waktu untuk masyarakat, waktu untuk jiran-jiran. Kita selalu sibuk, kita tak ada masa dengan jiran. Sebab kita duduk sibuk kerja, tak maju-maju juga negara kita. Itu kena betulkan attitude kita. Tuan-tuan dan puan-puan, alright. Untuk kita, nombor 1, kita fokus. Bila kerja, kita fokus. So, waktu di luar kerja, bos, tolong jangan kacau. Sebab itu waktu staff kita dengan keluarga, dengan apa semua. Dan mudah-mudahan dia dapat hidup dengan tenang, dengan selesa. Kerja-kerja juga, tapi dia nak hidup. Kita pun cakap kerja untuk keluarga. Kadang-kadang bohong je kita ni. Kerja-kerja, keluarga terabat. Ini kena jaga. Sebagai bos, jangan fikir sangat waktu pasal waktu, tapi tolong monitor pasal KPI. Saya rasa ini cara negara maju sebenarnya. Kita nak berubah kepada negara maju. Kerja, staff kita kerja dan dia capai KPI. Cantik. Walaupun masa dia ada lebih banyak, dia bijak. Jadi kita benarkan dia gunakan masa efisien dan efektif.
Dan kalau kita ada something waktu kerja kita gunakan salah guna untuk perkara peribadi dan sebagainya, gantilah balik. Mudah je hidup ni. 8 jam ada ambil masa sikit, ganti balik. Tuan-tuan dan puan-puan, negara-negara maju pengurusan masa diorang sangat efisien. Dia ada attitude dia. Waktu kerja, waktu keluarga, dan akhirnya dia jadi negara maju. Jom kita betulkan diri kita, ya. Kita jadikan negara kita berbudaya negara maju. Mudah-mudahan kerja kita bagus, hidup kita bahagia dan rezeki kita juga diberkati, insya-Allah. Ya, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.